Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata negara-negara BRICS, Brazil, Rusia, India, China dan Afrika Selatan menyokong hasrat Malaysia untuk menyertai perkumpulan itu. Menurutnya, Malaysia masih di peringkat awal proses menyertai BRICS dan wakil negara berkenaan akan memutamatkan penyertaan langsungnya pada sidang kemuncak BRICS di Kazan, Rusia. We are fortunate, Malaysia, because then people supportive, although I think they have not decided whether to accept as full membership or for now, other than the full membership, they call it partner member. Perdana Menteri berkata demikian kepada India Today Global dalam temu bual eksklusif. Sebelum itu, Datuk Seri Anwar berkata rakan sejawat Narendra Modi bersetuju untuk menyokong keputusan negara menyertai perkumpulan tersebut, mengukuhkan kerjasama yang semakin meningkat antara kedua-dua negara. Mengenai kerjasama antara Malaysia dan India, Malaysia telah memberikan keutamaan kepada usaha untuk memperkukuh kerjasama dengan India, terutamanya dalam bidang minyak sawit dan sektor yang sedang berkembang seperti pendigitalan dan teknologi. Beliau turut menegaskan komitmen Malaysia menyokong usaha India meningkatkan pengeluaran minyak sawitnya. We are fortunate because India takes a very independent and I should say professional view on palm oil, contrary to the campaign in the from United States and Europe. And they have done conducted some of the companies have conducted their own research to defend their position. Ditanya mengenai kelebihan Malaysia sebagai pelopor dalam industri semikonduktor, Perdana Menteri berkata negara ini mempunyai kelebihan sebagai pelopor dalam industri semikonduktor dan telah membina ekosistem di Pulau Pinang.